Assalamualaikum and very good morning to everyone. Alhamdulillah, I think everybody has ready and make sure that you have registered in our registration link for today's live session seminar. Welcome to webinar sharing session on online teaching and learning series at UTEM organized by KAIS. This is the second series, and our series are going to continue next week. We have another two sessions, and the week after Raya, by 1st June until 5th June, we have another session. Okay, for your information, yesterday's session was postponed due to the technical difficulties that we have with instability of ULearn system, but it will be carried out next week. Okay, so for today's session, Alhamdulillah, we have TS Technologies Ahmad Syarizan bin Sha'arani from PSTP, the head section of online content development. Okay, ketua bahagian pembangunan kandungan asli e-content. Okay, dengan tajuknya hari ini, we will look into interactive digital lesson using BlendSpace and Google Classroom. Okay, let me introduce Encik Ahmad Syarizan. He is very well versed in delivering teaching and learning using technology tools. Okay, for your information, Encik Ahmad Syarizan is the recipient of Anugerah Pengajaran UTEM. Okay, with all his effort in using technologies during teaching and learning activities. And right now, Encik Shah, which is based at Faculty Teknologi Komunikasi dan Maklumat, is also acting as a head of the section at PSTP, Pusat Teknologi Pengajaran. Okay, jadi for today, we are very fortunate to have Encik Shah to share with us on how we can make our digital lesson interacting using BlendSpace and Google Classroom. Okay, please bear in mind that Encik Shah will handle the session by hands-on sessions. So we need to log in a few details over there being given in the chat box. And please bear with us, and also you can, for all participants, if you have any inquiries, you can unmute your mic and ask Encik Syarizan for further details. Okay, and by the way, by 11:30, we have a formal session on question and answer, but we are always open to question in the chat sessions. With that, I would like to invite Encik Shah to share with us on this title so that we can be more effective in delivering our online learning. Okay, Encik Shah. Okay, thank you very much, PM Dr. Jariah. Everybody can hear me, clear? I have one question here. Tak kisah ke saya mix English and Malay, or you want me to speak all in English? Should be okay kan? Sebab mostly saya tengok can understand BM. Okay, good. Alright, I mix lah. If you have problem, just let apa ni, write something in the comment and PM Dr. Jariah akan notice me lah. Alright, thank you again. Thank you very much to KAIS for this opportunity. Bagi peluang untuk buat sharing session ni. Dah siri kedua. Dan juga terima kasih kepada PM Dr. Jariah yang for the introduction tadi. Alright. Tadi PM Dr. Jariah dah terangkan dan saya ialah ketua bahagian, salah seorang ketua bahagian di PSTP. So part of the job at PSTP is
giving training. Sama macam Kak Is juga, we responsible to give training in term of the technology, especially in term of providing online, apa ni, meaning kalau teknologi dalam pengajaran ni maksudnya we call digital, digital not necessary online. For example, yang saya menang anugerah pengajaran tu saya menggunakan iPad dalam kelas. Okay, tak semestinya online. Maksudnya student menggunakan iPad, but it's digital. When we said online, maksudnya kena ada pada access internet lah. So, as I mentioned just now, PSTP salah satunya ialah memperkenalkan introduce kenapa PSTP ini wujud di UTM. Tak banyak universiti yang split antara apa ni, macam UTM ni, between KIS dengan PSTP, tapi kita split lah for now, still split lagi. So, because the vision is to make sure that lecturer, academician at UTM ni exposed to the technology menggunakan online dan pengajaran dan sebagainya. Dan kita ada banyak conduct training, but sadly to say lah, okay, ni noh perasaan sikit eh, sekejap. Sadly to say that sebelum-sebelum ni kita buat training, kita offer tak banyak, apa ni, keterlibatan pesyarah tu tak banyak. So kita faham dengan kesibukan pesyarah, dan salah satu sebab lain mungkin bila datang training ada responsibility lah, nak kena develop MOOC lah, nak kena develop OCW lah, nak kena develop iBook lah. Tapi yelah, pada yang datang, dah pernah datang training PSTP tu, bila kita berada dalam keadaan MCO macam ni, kita work from home, nampaklah apa kelebihannya dan kenapa in the future we are going into the technology ni. Okay, ada patah mengatakan technology won't replace teacher. Technology tak akan menggantikan mesyuarat. But teacher or lecturer who refuse the technology will slowly be replaced. Maksudnya masa depan kalau tak guna online, tak mengajar secara digital ni, pesyarah tu macam tak berapa nak valid lagi dah. Ha, sort of macam tu lah. So, lebih kurang. Okay. So, saya belum pada ni pernah conduct macam OCW, open courseware. Eh. OCW is just like transforming our apa ni slide tu dan kita letak di online, secara online. Tapi macam saya, ketua bahagian apa ni, kandungan asli means that we have to make sure that the content that we create on the OCW and iBook is original content. Meaning that kita tak boleh simply ambil aja daripada buku, kita cut and paste letak kat situ. It must from ourselves. Kita dah pakar, kita dah mengajar banyak tahun dalam bidang tersebut. So, kita sepatutnya tahu. Ha? Boleh buat reference, tapi most of the content should be from ourselves lah. Alright? Okay. So, apa yang berlaku sebelum pada ni ialah faculty macam effort apa ni, by paksalah. Okay, kerana terpaksalah hadir kepada training-training yang dibuat oleh KAIS dan juga dibuat oleh PSTP ni. Selain daripada untuk dapat mata CPD lah. Okay, jadi sepatutnya, okay, we harap dengan adanya ni macam blessing in the gas lah, macam dengan adanya berlaku keadaan macam ni, hopefully ramai lecturer sedar bahawa kena banyak belajar. Okay, dan salah satu sebab lain ialah lecturer rasa mungkin lah, most of lecturer rasa bila nak buat belajar or teaching online using the technology, it's difficult. The word is difficult. Susah nak belajar benda baru. So, what we do in PSTP, we try to say or mention to the lecturer that we try to simplify. Maksudnya mudah. Jangan rasa, oh susah lah nak kena buat ni. It come best to our behavior lah, lecturer punya sikap. Kalau rasa susah memang tak terbuat lah. Tapi sepatutnya kena rasa benda tu mudah. That's why when Kak Is, Prof. Izzah tanya nak ajar apa, saya fikir apa yang nak ajar online ni, saya terfikir yang this blank space. Because this blank space, they said is very simple. Within 5 minutes, siap dah your teaching and learning. So, harap-harap dia akan membantulah. Saya pun dah lama tak guna blank space ni. Sebabnya, okay, salah satu sebab ialah, kena tahu bahawa kita punya main platform, official platform for teaching and learning at UTM is ULU. So that's why saya dah lama tak guna jugalah, tapi dia sangat membantu sebenarnya blank space ni. Alright. So macam Pianjari sebut tadi, saya banyak hands on ya. So saya akan share ni saya punya Chrome ni.
Okey, boleh nampak tak? Saya dah tak tengok apa ni, tak nampak show on the forum apa chatting, saya tak nampak dah sebab Ah. my screen now is Okey, boleh boleh nampak tak? boleh. Boleh. Boleh Clear, eh? nampak. Okey. Okey. Alright. So this is a blank space. Blank space ni dia go dia sebenarnya under test. Test ni is a bigger picture, bigger scope lah. So saya tak perlu explain lah. Tapi blank space ni dia ialah go_under_test.com lessons. Okay. So tadi dah share dekat forum discussion tu, dia punya website ialah test.com/lessons with S. So pergi. Okay. Kalau tak pernah guna blank space ni, kena sign up dululah. Okay. Sign up ni biasanya join free. Okay. Join test for free. Okay. Sebab sama ada kita pilih sebagai teacher lah. Bila kita pilih sebagai teacher, kat sini kena pilih kita punya apa ni. Apa ni? Fill up all the yang diminta ni lah. Kan? Subjek yang kita ajar roughly, curriculum apa. Just kalau ni just please refer not to say ke curriculum lah. Tak kisah yang tu. Okay. Lepas tu continue to register. Alright. So atau saya lebih suka senang. Cara senang ialah kita logging either using the Google punya account atau Facebook. But between these two, I strongly suggest that you use Google all the time. Kalau nak guna any apps online, try to use Google, because kalau Facebook ni lebih banyak information kita tu terdedah. Ini is that the Facebook we use all the information kita log kat mana apa semua tu. Dia dah tahu kita log kat mana. So I suggest better for everyone to use Google account lah. Okay, saya ada both ni, saya dah register, saya boleh masuk. Tapi I want to use Google for today. So just log in with Google account. Okay, so sama lah. Sekejap. Okay, dah masuk. Alright. So this is the interface untuk blank space ni. So before saya go into detail, why we want to use blank space? I mentioned just now satu-satu sebab. Yeah, first reason is because it is free. Dia macam Google juga. Dia free for bila sampai bila-bila. Alright. It is free to use for every educator and student. Number two, because it is very very easy to use. Okay. It claims that you can prepare your teaching content within 5 minutes. Eh, biar benar. Sekejap benar 5 minit. Tapi betul, bila kita dah familiar dan kita dah ada bahan dekat PC kita, even less than 5 minit kita boleh prepare. Alright? Sebab dia drag and drop, dah siap. Macam tu. Okay? Bila dia kita berguna ni, contohnya kalau kita tak plan, kalau ada conference tu, kita plan ahead kan. Week bila kita tak ajar. Tapi kalau katakan tiba-tiba head department kita ataupun dekan kata, I want you to go to meeting next week, which is happen to be jatuh pada hari kelas kita. Kita, saya nasihat jangan simply cancel kelas lah, nak cari masa ganti ni pula, student punya time susah. So what we can do is, okay, kita tak prepare dalam ULAN, tak masukkan lagi. So kita guna blank space ni dan kita buat link daripada dalam ULAN. This is important. Make sure that you create a link inside the ULearn to any outside yang luar ni. Okay. Contohnya blank space ni. Okay. Sebab hanya dalam ULearn saja yang capture yang pengajaran kita tu. Teaching and learning tu. Alright. Yang official. Okay. Yang ketiga ialah as a backup plan or alternative. Like what happened in last few days, ULearn tak stabil kan. Ada orang tengah buat quiz, tiba-tiba ULearn stop. So we can use this alternative. We can use this a backup plan, use blank space ni. Okay, sebab dia lebih kurang functionnya untuk kita put all the content of our teaching and learning content that we can share to our student. Alright. That's a reason lah. I give three reason why I choose blank space. Okay, ini kita, bila kita masuk blank space, actually dia by default it go to this page. Semua dah boleh masuk ke? Semua dah register, boleh masuk ataupun masuk melalui apa ni, Google account tadi. Okay. Interface yang doktor, tuan-tuan, puan-puan masuk semua, bukit berlainan ada sajalah. Sebab yang nampak kat sini ni lah interface saya. Dan inilah subjek-subjek yang saya pernah upload lah untuk ni. Dan dia ada
viewer, berapa ramai yang dah view ni courses kita ni kan. Ni kalau ni contohnya yang ni ramailah student view 232. Yang bila create ni 2017, lagi lama dah. Okey. Yang latest yang saya cuba semalam ada view lah. Okey. 2020 ni lah. Ni cuba semalam. Alright. So hari ni we go hands on, sama-sama buat menggunakan ni. Okey. As I mentioned just now, dia ada dashboard. Dia kat atas ni, dia ada dashboard. Dashboard ni lebih kurang macam lesson juga. Kecuali dashboard, bila kita klik dashboard, dia keluar ni. Kat tepi ni, kalau kita klik kelas ni, later on saya akan tunjuk macam mana kita boleh groupkan student kita mengikut kelas, dia tunjuk. Tetapi, by default, dia pergi pada lesson ni lah. Lesson tak ada yang tak ada code untuk kelas lah. Alright. Dan, yang ni kelas kita klik. Nanti, later on saya tunjuk macam mana kita nak create kelas untuk ni. Okey, dan juga lesson library. Okey, sebab dia ada dua ya. Satu ialah kita go to blank space is for us to learn. Kita nak cari bahan, nak belajar apa-apa. Dia dah kategori kan. We may go to lesson library yang kanan sekali ni. Okey, dia ada matematik, science, social study, language art, teknologi dia dah kategorikan. Art and so on so forth. Ataupun we can straight away a search for engineering apa ya, yang ada tajaran apa tajuk apa ni bidang material kan, material engineering engineering material ke material engineering ke. Okay. So try to type material engineering and search. Ada keluar. So ni orang yang dah menggunakan blank space yang buat material engineering lah. Okay, boleh tengok. Okay, lebih daripada ni lah. Banyak ni. Next page. Ini ialah untuk kita belajar. So, I go back to lesson. Dan bila kita dah view tu, kat bawah tu dia ada yang macam yang featured lesson lah. Lebih kurang lesson yang kita nak belajar tadi lah. Cuma yang atas ni ialah yang kita sendiri yang create untuk student kita. So, first ialah kita nak create lesson nak menggunakan blank space ni lah kan. Alright. So first kita klik new lesson up here. New lesson. Harap internet tak slow lah. Okay. Dia akan bagi by default ada 6 ruang ni. Kita boleh tambah row ni. Setiap kali kita tekan add row, dia akan tambah 3-3 lah. Ini ialah space ataupun ruangan yang disediakan untuk kita masukkan bahan pengajaran kita. Right? So, first kita kena buat title lah. Okay, saya buat tajuk hari ini for today ialah UTEM LMS. Okay, UTEM Learning Management System. LMS is Learning Management System. Alright. First, ialah, dia ada 3. Okay, kalau kita perasan, dalam, in fact dalam ULearn pun, yang summary itu, dia dalam pengajaran kita ni, saya, I'm not dalam bidang pedagogi, ya. Pedagogi lebih kepada apa ni, Kak Islah sepatutnya. Tapi dalam pengajaran lecturer ni, kita ada 4 benda penting. Satu ialah teaching plan lah, ataupun plan ataupun objektif apa kita nak capai. Yang ni penting ya. Yang objektif atau plan ni, dia start dengan PLO lah, Program Learning Outcome. Bagaimana kan menyeluruh, maksudnya within 3.5 or 4 years, apa student ni akan dapat, akan capai bila dia dah graduate. That's our program lah. Complete program. Yang kedua ialah course learning outcome untuk kursus kita ajar tu specifically. That's for one semester. Kena ada apa objektifnya. Kemudian yang ni, yang kita nak buat ni, saya tunjuk ni ialah kepada lesson learning outcome. Hanya untuk that specific topic or that specific week saja yang nak capai. Jadi benda ni pun PSTP minta kita masukkan di dalam ULearn tu tadi. Bukan ada setengah-setengah lecturer simply dump dia punya apa ni, slide dalam ULearn. Tak boleh, tak cukup. It's not enough. Kita kena ada benda apa kita nak ajar, what's the objective. Dan, okay, itu yang pertama ya. Teaching plan ataupun the objective tu. Yang kedua ialah, kita perlu ada dalam pengajaran ialah resources, bahan-bahan. Dan kita menggunakan blank space ni lah untuk kita letakkan resources kita. Dan seterusnya ialah the activities. Okay, ini untuk pemantapan pemahaman student kita kena buat activity. Dalam blank space ni juga kita boleh tambah the activity for that particular lesson or that particular topic. And then the last one is assessment lah.
Okey, empat benda ni kena ada. Objektif ataupun plan kita. Okey, apa-apa mesti ada plan. Saya bagi analogi kepada student ialah contoh kalau kita nak pergi somewhere lah. Okey, kita kata kita nak pergi, kita mesti ada objektif kita nak pergi ke mana. Macam saya contoh daripada Kelantan, asal Kota Baru, nak pergi ke Kota Baru. So, dah ada objektif ni nak capai. Itu ialah mungkin program ni akan lah. Nak pergi Kota Baru untuk apa? Nak jumpa relatif. Bukan untuk balik raya ya. Tak boleh balik raya pula tahun ni, sedih juga. Okey. Ialah untuk nak jumpa relatif, nak jumpa parent, nak jumpa tok nenek, minta maaf dan sebagainya, nak menengok muka mereka. Okey, itu ialah kita punya objektif kita yang pertama. Kemudian, kita ada macam mana nak pergi tu. Okey, kita naik kereta ke, naik bas ke, naik flight ke. Okey, cost learning outcome-nya. Dan juga, kita ada lesson learning outcome tu. Maksudnya, kalau naik kereta daripada sini mungkin ke Bentong dulu. Okey, Bentong ke Kuala Lipis. Tempat Dr. Siti Nurhaliza. Kuala Lipis ke mana? Gua Musang. And then Gua Musang ke Kota Baru. Okey, that setiap satu itu ialah dia punya lesson learning outcome weekly ataupun by topic tu. Okey, sini nak ke apa ni, Bentong tadi, nak lalu jalan mana, itu yang kita spesifikkan dalam ni. Alright, dan juga tak apalah saya tak share sebab susah nak switch yang tu. Okay, tak apa. Alright, so yang ni dia sediakan ada tiga. Satu ialah resource, bahan-bahan tadi. Yang kedua, kita boleh add X. Dan yang ketiga ialah quiz atau assessment. So saya cadangkan first-first selepas pada kita buat tajuk tadi ialah kita buat teks, iaitu of course lah, tajuk jugalah nama subjek kita tu. Okay. Okay, katakan kita tulis nama apa ni? You learn lah. Learning. Management. System. Okay. Shift, enter. You learn. Nama. Nama LMS di UTM ni ULearn, okay. Dan ULearn ni ialah kita menggunakan Moodle. Kebanyakan universiti memang menggunakan platform Moodle ni. Macam UM, Universiti Melayu ada nama dia, Spectrum ke apa. Itu pun basenya Moodle juga. UPM ada Putra Link ke apa, pun Moodle juga. UTM pun Moodle, menggunakan Moodle juga. Kecuali saya tanya UITM sebab student dia ramai, more than 180,000. So dia develop sendiri dia punya LMS. Tapi most of the university menggunakan Moodle. Moodle LMS kita namakan sebagai ULearn. Okay, yang ni kita boleh ubah dia punya size. Kita boleh bold. Change the size. Form besarkan sikit. Form tak apa. Besarkan size. Let's say 36. Oh sorry. Yang ni. 36. Anda kalau Cik Syah. Ya, ya. Tak maaf sekejap. Tadi Cik Syah ada minta kita share Google Classroom code kan? Yang tu nanti dulu ke? Sebab ada participant yang tanya Google Classroom tu invalid lagi. Oh, invalid ya. Tak apa. Google Classroom code tu untuk Google Classroom. Sebab bila kita dah siap dalam apa ni, blank space ni, kita nak export dia ke dalam apa ni, Google Classroom. Nanti kan? Maksudnya nanti kan? Nanti. Okay. Alright. Thank you. Okay. So kita namakan yang ni, kita boleh ubah warna kalau perlu, kalau nak. Okay. Untuk jadikan menarik. Ini pun penting juga kepada student kita. Supaya nampak menarik. Okay. So done. Maksud dah siap satu. Okey, katakan kita nak edit, katakan tak suka lah ini. Nak edit dispenser bawah ni kan. Clip pencil tu kita boleh edit, katakan kita tak center. Kita ubah. Kita pilih semua ni. Kita tak. Ya, done. Okey, so tajuk. Oh, tajuk kenapa tak ada kod? Okey, kena masuk kod lah pula. Yuna, katakan subjek kita ada kodnya ialah degree kan. Bachelor. LMS 1, 2, 3, 4 contoh ni okay done. So title, lepas tu kita punya ni. Alright, bawah ni kita boleh label ni. Okay, label sebagai title. Okay, kalau ada source, maksudnya kalau kita ambil daripada mana-mana, kita boleh letak kat sini, edit source. Alright, yang kedua
Kita masih lagi menggunakan teks. Ha, ini yang saya katakan tadi. Kita yang pertama mesti ada objektif. Kena letak at the end of this lesson, contohlah. Student should be able to, okay, number one apa? Allahu besar pula saya. Apalah. Number one should be able to understand. Understand you learn, for example lah. Yang kedua ialah know how to create quiz inside you learn, contohlah. Alright, ada tiga ke empat letak done. Jadi yang kedua kita labelkan sebagai objektif ataupun tak objektif lah. Slow pula saya. Sorry. Okay. So yang pertama ialah title, yang kedua objektif, yang ketiga ialah baru kita letak dropkan resource. Alright. So di sebelah kanan ni, okay. Kalau tengok di sebelah kanan ni semua nampak eh. Dia senang yang kata 5 minit boleh siap tu sebab kita type saja. Type LMS. Contoh. Search LMS. Kita nak LMS. Okay, dia dah bagi tips, a hint macam ni. First ialah find resource. Yang kedua ialah open that the result yang jumpa tu. Kemudian drop masuk ke dalam bahan dia, sebelah kiri. So, kita nak guna, katakan yang pertama ni kita nak buat dalam bentuk video. Video ni bukan kita punya, kita nak ambil daripada YouTube. So, kat klik bawah search ni, YouTube masih lagi LMS. Ha, masuk, ada banyak. Katakanlah tak kena benda lain. Okay, ubah tajuk. Mungkin okay, Moodle. Saya punya caps lock pula. Okay, Moodle. M-O-D. M-O-D-L-E. Search. YouTube. Ah, okay. Katakan. Kita boleh preview. Terus kita preview. Kita tengok. Okay. Kalau nak preview ni. Doktor, tuan-tuan, puan-puan ya. Cara kita nak preview ni ialah. Kita pergi pada setting. Dia lambat ni. Playback speed ni. Ha, ambil laju sikit. Ha, untuk kita preview je. Kita nak tahu apa. Content dia. Okay. Katakan sesuai. Let's say this is sesuai. Tutup balik atas kiri. Close. Okay. Ini sesuai kita nak masukkan. Just drag. Dah, kita dah ada satu resource. Okay. Mungkin kita nak edit. From YouTube ke apa. Introduction Moodle ke apalah. Tak salah. Dan. Dan juga mungkin kita nak masuk resource tadi. Alamat dia tadi. Okay. Kita boleh masukkan address kat sini lah. HTTP. Kalau nak masukkan lah. Tapi elok masukkan lah. Saya original content ni. Berhati-hati benda ni kan. So, mesti masukkan. So, boleh masukkan alamat. Okay, yang kedua kita scroll lagi. Mana lagi yang sesuai. Kita tengok. Kita boleh preview. Cari yang sesuai ni. Tak sesuai, tak nak. Ni. Preview ada lagi. Okay, dah preview. Semua sesuai juga. Okay, why not? Right, masuk student kita. Dah dua bahan kita dah ada. Okay, sama juga prosesnya. Alright, kita tulis. Okay, itu from YouTube. Kemudian katakan ada search link. Ini pun sama, kita boleh preview. Kalau tak boleh preview, ada problem sikit. Okay. Kalau tak ada preview kat sini, saya nasihatkan okay, kat, sebab dia link tu kan. Cuba yang ni. Okay, ni insert, apa beza insert link dengan preview yang search Google ni? Yang ni kalau kita dah tahu alamat, apa ni, address of that particular yang kita nak cari tu. Okay, kita boleh masukkan. Contohlah kalau katakan saya dah jumpa, saya ada ni. Sekejap ya. So, saya klik Command V. Search. Okay. Ini ialah saya dah klik ni. Saya tahu feedback ni. Link. Dia ada. Saya klik. Saya masuk. Ini ialah website. Boleh tulis kat situ. From source ni kat mana website. So, kita dah ada tiga. Okay. Bila kita dah masuk. When we already put in some resources. Now, it's time for us to do the activity. Dengan student. Kat tengah-tengah. Letak a few resources,
YouTube ataupun nak masukkan video kita sendiri yang kita capture sendiri, pergi ke mana? Bawah ni dia ada upload media file. Macam gambar screen komputer tu. Bawah daripada Dropbox. Kita boleh ambil juga daripada Dropbox ataupun boleh ambil juga daripada Google Drive. Alright. Tapi kalau ada dekat PC kita, kat bawah ambil upload from media file. Contoh ialah video week 2 ni, video saya sendiri, saya buat sendiri. So saya drop, drag. Okay, video ni week 2 ni sendiri. Okay, boleh klik tengok. Ini video sehat je ni. Tak apalah, ni contoh kan. Bergantung kat terlaju internet lah. Slow pula. Tunggu sekejap. Okay. Ini video saya lah. Saya pause. Alright, so kan nak tambah kan? Tadi saya kata benda ni boleh tambah. Apa beza kita kita add role? Apa beza? What's the different add role here with the add plus sign kat sini? Kalau add role here ni maksudnya dia tambah 3 content lagi di bawah. Kalau kita katakan tadi saya kata nak masukkan what? We want to put some activity in the middle. So, kita terlupa, kita can add here. So dia akan macam klik OK. Dia ruang tu satu, dia akan move one. So kat sini kita nak masukkan activity in term of okay, quiz, alright. When, bila kita masuk, saya buat quiz dulu eh. Saya, macam nak terang eh. Quiz ni kita nak buat sebagai activity. Okay, there are three type of assessment sebenarnya kan. Yang kita ada assessment of learning. Assessment of learning ni ialah summative. Maksudnya apa yang kita belajar, kita nak test dekat ujung semester apa. Ada assessment as learning. Assessment as learning ini ialah untuk macam peer bagi feedback. Semasa belajar itu, boleh bagi feedback pandangan sama ada lecturer, coordinator ataupun from another group, from the friend. Satu lagi ialah assessment for learning. Assessment for learning, not necessarily kita ambil markah dia untuk kita punya grading. Hanya untuk kita nak check and balance, kita nak tengok sejauh mana pemahaman pelajar ni daripada topik yang kita dah ajar. Ha, jadi, kuis kat sini, kita memang boleh tengok pelajar berapa, betul berapa banyak soalan tu, boleh tengok. Tapi, it's not meant for to capture the grade. It's just for nak tengok pemahaman dia. Jadi, pelajar sendiri pun tengok, oh salah. Bila ada soalan macam ni, bila dia jawab macam ni, salah. Jawapan yang betul ni lah ni. Jadi, kita bagi tadi kata, LMS apa lah ni, LMS in at your time is using model true or false lah, true or false. Okay, say what, true false. Okay, kita bersambat. Lepas tu jawapan yang betul kita kena tick ni, which answer yang correct. Okay, the answer ni memang guna model lah, LMS kan. You learn tu ialah model, true. Add answer ialah tambah lagi. Kalau true and false ada dua lah ya. Add question, katakan what is, saya ambil soalan senang lah, 1 plus 2. Ini soalan masing-masing lah. 1 plus 2. Alright. Answer is 1, 2, add lagi 3, add lagi 4. Okay. So, kena cari what's the correct answer. Tick kan. Okay. Done. Ni saya buat contoh 2 dulu. Right. So, this quiz is just for the main of the activity. Okay. Ataupun kita boleh buat activity lain. Okay. Saya ni dulu. Check and balance ke apa, check understanding. Okay. Okay, kemudian saya nak lagi, nak add lagi some activity. Saya add. Okay. Kali ni, activity-nya ialah saya nak masukkan bahan daripada ni. Tapi tak ada. Dia, okay. Dia yang disenaraikan dekat kanan ni ialah whatever we already use with the blank space. Kalau tak guna lagi, dia tak keluar kat sini. So you have to choose file on the top right ni. Pergi dekat mana yang kita simpan. Katakan okay, kat isweb ni. Ok,
Okay, saya ada simpan a few ni. Katakan feedback ni. Okay, saya nak open. Open, dia akan letak feedback. Okay, kat sini dah ada drag. So, this is image. Simply image saja. Alright. Tapi, dekat mana kita nak pelajar ni, feedback ni, kata please. Ataupun, give your feedback. Arahan lah kita katakan nak buat. Give feedback based on video 2, contohlah yang sebelum dia tengok ni, video 2 ni, dan ni kan, give feedback based on video 2. Okay, kita dah buat 2 sekarang ni, kita masukkan resource dan kita buat 2 aktiviti pada pelajar, right? 3 dah, yang tadi ialah plan kita, yang pertama ialah plan, objektif, kemudian resource, a few resources daripada bahan kita sendiri. Okay, boleh juga add resources ni ialah dalam bentuk kita punya slide tu tadi. Not necessarily video. Katakan kita ada slide on the PDF ataupun PowerPoint dia terima. But saya guna MacBook, Keynote dia tak terima. You have to convert into PDF or PowerPoint. So both are terima. Kata saya guna Keynote, so saya convert into PDF lah. So saya masukkan. Okay, PDF. Okay, sekarang kita nak cuba, kita boleh terus play. This is how when we click play kat atas ni, on the top, ya. Yeah. Tak jalan. Hang, alamak. Something wrong. Dah hang. Okay, saya pause kejap. Ada Q&A ke? Jadi ada. Ada Q&A ni daripada Prof Sivarau. Okay, Prof. Dengan daripada Dr. Zaitun. Okay, sure. Cakap apa, appreciate if can show how do we link this or other platform, e.g. MS Team to ULearn. Okay, sure. Saya akan tunjuk. Lepas ni, eh. Encik Syah tak dapat tengok chat tu kan? Tak apa. Saya baca ni. Saya baca and saya interacted ikut kesesuaian lah. So okay. At the moment that's the two questions. Okay, satu itu saya akan tunjuk channeling, alright. Satu lagi. Okay. Yang tu Dr. Zaitun menyokong soalan Prof. Sivarau. Okay. Sebab ada salah saya terus tunjuklah. Okay, kita ni saya dah buka tab lain. Boleh nampak ULearn kat sini. Ini subjek saya. Okay. ULearn. Okay, yang saya pergi pada week yang tak buat lagi lah, lecture week 9. Okay, go to week 9. First, kita kena turn on. Make sure, turn on the editing. Alright. Turn on the editing. Go back to week 9. Kita add activity or resources. Okay. Kita, yang ni kita ambil yang resource yang bawah ni. Usually, kami cadangkan ialah you buat label. Walaupun nama dia label, sebenarnya semua video apa semua dalam ULearn ni tadi kita saya letak dalam label. Okay. Label add. Okay. Kena re-login tu je. Ingat ke ULearn tak ni? Okay, login again. Sorry about that. My course. This one. This week. Okay, go back to ni, week 9 tadi. Sorry. Ni yang saya kata tadi. Dalam ULearn pun kita mesti ada learn apa ni, lecture objektif, activity ni mesti ada. Tak boleh simply letak apa ni, slide saja ataupun video saja. Video pun saya record sendiri, eh, ada face, ada muka ni. So boleh tengok ni. Kalau student boleh tengok. Okay. Ikut sendiri. Ini ajar. Ini adalah lab session ni. Ha, nak guna apa? Tapi saya record. So go back to week. After MCO, how do we adjust our course? Explain. So, semua ni saya buat menggunakan label tu tadi. Masukkan dalam label. Alright. So sama juga yang ni. Week 9 ni tadi. Label. Turn editing on. Make sure turn editing on. Okay, go to week 9 again. Week 9. Kita add activity and add label. Label.
Soalan tu quite advance sebab tak sampai dekat situ ni. Slow lah kita punya Euler ni. Okay, go back to test ni tadi. Ni pun hang. Server tak boleh jalan. Server. Okay. Ini mesti berpusing lagi ni. Mohon. Sebab wait. Tak nak exit. Tapi jangan risau ya, kalau kita tengah-tengah buat dia anything hang ke apa, dia already save. Dia automatic save. Okay. Exit page lah. Let's so go back to lesson tadi. Dah hang ni. Reload. Okay, sorry. Set. Masuk balik semula. Okay. Saya punya search ni dia automatik pergi sini. Okay, masih lagi. Okay. So, kita go back to our lesson ni. Dia automatik save ya. Jangan risau. Okay. Mana tadi kita ni? UTM LMS. Ya, this one. Dia dah save ya. May 15. Okay, klik balik. Dia tak hilang. Ah, dah ada. Okay, jangan risau. Alright. So, now. Kalau kita nak share tu tadi, kan. Kita. Go back to balik semula, kita klik pada atas ni, on the blank space kat atas ni, kena pergi kepada kelas ni. Sorry, sorry, bukan kelas. Saya ulang balik. UTEM LMS ni, kita pergi pada share. Sebelah kanan ni. On the share. Dekat sini ada lesson link. Sama ada kita create group pelajar tadi, kita boleh tick pelajar mana kita nak share. Okay, ataupun ada lesson link ni, kita just copy this one. Copy the link. Ctrl C atau Command C. Go back to Ulearn. Ni kat sini. Okay. Kenapa keluar macam ni? Okay, namakanlah apalah pelajaran kita tadi. Whatever lah, this week I want you to everybody to go to this link to study this week. Apa-apalah. Okay, dan kita ambil link ni. Okay, click on the link. Paste kan kat sini. Ctrl V. Ni kita. Create link. Okay. Dia tak keluar sebagaimana YouTube tadi. YouTube tu dia, kita terus embed video tu ke dalam apa ni. Ulearn. Ni tak. Dia hanya keluar link saja. Okay. Make sure visibility show semua. Kita save. Okay. Student akan nampak macam mana. Ni lah. Student dapat link. Okay. Tapi kena ada lah tu introduction, objective semua. Kita, saya tak tunjuklah yang tu. Okay. Yang ni kena isi dah dulu. Learning outcome, objective definition. Cuma link boleh klik. Apa yang student nampak? Terus masuk ni. Jadi student play. Okay. Tajuk. Next. Okay. Kita punya objective of this lesson. Apa yang bagusnya lah. Activity tadi. We go to activity. Kita minta student feedback tadi kan. Ini video student akan go through. Okay, yang ni feedback ni, lepas ni saya nak tunjuk kalau ada masa. Okay, student yang kita minta dia, ni lecture. Okay, student feedback ni, kita bagi arahan ni, give feedback ni, student boleh discuss kat sini. Dia boleh post sesuatu. Okay. Contoh, faham ke apa ke? Tak faham ke, whatever. Send. So, kita boleh tengok student mana. Ni saya sendirilah. Ini... student tu kena adalah kena register jugalah yang ni sebab dia free kan.
So kita boleh tengok dia, nama ni appear based on dia register blank space tadi sebagai apa? Nama student. Okay, boleh close yang ni. Ataupun dia boleh bagi komen. I like it. Whatever. Okay. Student boleh buat lah. Alright. Itu yang kedua. Sekarang ni saya nak tunjuk macam mana kita nak tambah. Aktiviti tadi. Last kali aktiviti dah ada. Last kali nak tunjuk ialah kita nak tambah assessment. Okay, right. So, kita nak tambah assessment at row. Saya tadi, saya dah buat sebenarnya. Yang ni, take quiz ni. Tapi tak biasa buat sekali lagi kat sini. Okay, saya dah ada link kepada Google Form, which is I create this Google Form again. Kenapa tak buat dalam ULearn? It's alternative. Kalau you learn down the quiz, boleh buat on the Google Form ataupun Google Classroom tadi. So saya dah ada saya link tu, saya ambil, saya letak dekat link kat atas ni. This is the link, search. So dia akan tunjuk not form pula, lambat. Internet ada problem ni. See. Ambil. Tadi okey. Sepatutnya bila keluar ada kat sini, jangan saya drag. This is the quiz. Okey, sebenarnya take a quiz ni ialah link kepada Google Form kita. Alright. Saya akan tunjuk macam mana. Okey, bila kita dah siap, katakan ni dah siap eh. Bila dah siap, we go back to our lesson tadi, on first page, and then we want to share this one. Tadi kita dah copy ni masuk dalam ULearn. Another alternative ialah share atau embed ke dalam Google Classroom. Ni another thing lah, kena create Google Classroom. Saya embed dalam Google Classroom. Sebab saya dah buka account Google ni, dia galau gambar kat atas ni, maksudnya saya punya lah. Choose class. Choose action. Create assignment ataupun ask question, make announcement. Yang mana rasa? Kalau quiz ialah assignment lah. Go. Okay, title quiz. This is dalam apa ni? Kena buka pula Google Classroom ya. Saya tak tunjuk detail yang tu. Tak apa. Okay. Bukan. Kita nak embed ke dalam Google Classroom content ni. Okay. Kalau nak embed tu tadi, sebab dia dah masukkan ni, tajuk ni. So, automatik lah. Kita assign. View. Ha, ni dalam Google Classroom dah ada. Quiz tadi. Bukan flickrate ni, yang quiz. So student, dah ada dah berapa orang belum masuk. Dah masuk ni. Okay. Dah buat activity quiz tu. 5 assign. So kita boleh tengok dia punya result semua. Okay, sebab yang ni saya buat, saya gunakan Google Classroom. Sorry, Google Form. Which I embed, saya masukkan ke dalam Google Classroom. Kat mana Google Classroom tu? Dia ada dot 9 dotted ni atas ni kanan. Scroll kat bawah ada Google Classroom. Google Classroom is another LMS ya, by Google. Mungkin ada orang akan tanya kenapa UTM. Okay, Google Classroom ni banyak sekolah ambil. Banyakkan sekolah-sekolah, cikgu-cikgu memang dia menggunakan Google Classroom. Kenapa UTM tak guna Google Classroom? Soalannya. Pertama ialah kita kena ada satu saja official LMS, which is we go for Moodle yang you learn tu lah. Yang kedua ialah dia kita tak boleh, dia akan clash tau sebab kita dah ambil Microsoft 365. So kita boleh ada lagi satu. Jadi kalau nak buat Google Classroom juga sebagai alternatif,
just use your own yang peribadi punya Google. Macam saya guna saya punya login dalam Google yang personal account, not apa ni institutional punya account. PSTP dah cuba nak apa ni create under UTM tapi tak boleh sebab kita dah ada tu je conflict. So for some reason your classroom tak boleh buat macam cikgu sekolah, dia dah ada account masuk dekat sekolah tak. Kita we go for 365 Microsoft, so we have to stick with that one. We're not going to go into the Google Classroom. Cik Shah, yeah. Ada satu apa pertanyaan, yeah, sure. Daripada Dr. Zaitun, yeah. Which one is better, Microsoft Teams ke Google Classroom ke? Ke ULearn ke? Moodle ke? Masing-masing ada pro and con, ada kelebihan masing-masing lah. Tapi dan lepas pada COVID ni, pada apa ni, MCO ni, masing-masing nampaknya banyak feature dia tambah dan setiap satu. Nak kata mana bagus tu tak bagus tu, yang established of course lah. Yang ULearn Moodle ni, Moodle sediakan platform, kita configure sendiri. Okay, staff UTM lah. Yang previous di configure, sebab tu yang Putra punya, USM punya lain, UPM punya lain. Kita configure sendiri. Tapi feature kat dalam tu lebih kurang sama lah based on the model tu. Alright. Itu LMS. Google. Okay, between Microsoft 360 and Google Classroom. Google Classroom. Cuma yes. Google Classroom, kita bahan itu kita upload dekat server, kita tak ada control kat situ. Kalau dia nak ambil bahan pengajaran kita tu, tak boleh nak kata apa. Faham tak? Dia macam server dia simpan kat situ. Jadi in term of licensing security itulah. Sebab kalau nak klik, kalau misal kata tadi permasalahannya dari MS Team atau Google Classroom, kita tak boleh nak claim tu kita punya kan sebab dia share. Kalau yang kita buat apa macam DOI setiap kalau kita publish tu kita letak DOI. Boleh? Macam siapa tu ajar hari tu? Common creative common dia. Boleh. Yang tu salah satu ni lagi lah secure, tapi kita tak boleh nak kata. Macam Dr. Sazali nak ajar hari tu. Dr. Sazali Shah. Boleh lah. Cuma just nak kata in term of legalnya tu saya pun tak nak sangat yang undang-undang ni. Cuma tu lah, kita hanya boleh claim bahawa kita punya dan kita letak kat situ. Macam tu je lah. Tapi kalau takut dia nak ambil dan dia ubah suai, kita tak boleh nak ni lah. Macam tu. Faham tak? In terms of legal tu memanglah kita kena buat macam kita creative common ke, kita nak share, kita kata siapa-siapa boleh share ataupun kita benarkan dia share ataupun kita tak benarkan, kita boleh buat kita restrict mesti dapat gunakan kita, dah kita letak kat situ. Tapi in terms of control tu, kita tak ada control. Jadi Google tu bagus sebenarnya. Google, ada guna Google sebab tu dalam keadaan macam ni kita guna semualah. Google dia bagi yang personal, yang peribadi, kita gunalah juga sebagai backup quiz kita buat dekat Google kalau ULearn kita hang. Saya tak explore habis lagi yang 365 apa ni Microsoft ni. Sebenarnya dia ada banyak ciri dekat situ. Mungkin Kak Is could cari apa ni speaker for 365 Microsoft punya tu. Dia ada certified speaker. Untuk pemakluman, next week pada 21 Mei kita ada buat perkongsian daripada ayah Dr. Zamani Microsoft Team Delivery and Assessment. Yes. Okay, so please good. Join us lah. Boleh and tanya also, okay, and also Cik Shah ni ada satu lagi soalan daripada TS Muhammad Farid ni. UTM ada plan nak migrate daripada Microsoft 365 ke Google? Features, soalan dia, and then features and application dalam Google lebih user friendly dan lebih banyak UMP is migrating now. Okay. At the moment, setahu saya, not in the near future ni tak adalah sebab kita dah engage dengan Microsoft 365 tu. Itu university punya decision ya, bukan PSTP ke apa, top management punya decision. Kita dah migrate pada situ. Sudah masuk aja kita bagi account 365 tu. Tapi student tak utilize tau. Dia pun tak tahu yang account tu dia ada. Sebab dia kena login mengikut nombor matrik dia.
Kalau sebelum pada ni dia even tak boleh ubah pun username tu jadi nama dia ke alias apa ni UTM. Dia mesti B10 apa-apa nombor matrik alias UTM.edu.my. Itu dia tak suka. Okey. Tapi maksudnya tapi Microsoft pun lepas pada ni banyak dah feature dia tambah. Okey. Macam Microsoft Teams tu sendiri pun dah banyak benda dah boleh buat berbanding dengan sebelum-sebelum ni lah. Itu masing-masing punya adalah mungkin orang prefer Google sebab dia lebih ramai orang guna, lebih mudah capai. Tapi sebab decision university kita dah guna 365. So kita kena stick. Tapi saya nasihatkan buat macam ni lah, kita guna our own ni lah, tak bukan under G Suite tentunya institution lah. Sebab domain tu tak boleh nak register. UTM punya domain. So use your own pun boleh juga. Saya guna sendiri pun. Cuma kita kena just bagi kod ataupun ni kod dekat sini. Sepatutnya boleh masuk. Jadi saya tak tahu kenapa tak boleh masuk. Kenapa tu kod tu. K lowercase 765LX2. Okay. Ataupun bagi apa ni. Sebenarnya kita bagi email address and then we can add. Pun boleh juga dalam Google. So Google macam saya nak tunjukkan tadi, alternatif saya guna Google Form tu. Okay, ni yang saya create ni. So dia Google ni interchange ya. Sama ada kita guna Google Document tu macam Word. Okay. Kalau tengok tu dia ada. Okay, saya tunjuk balik. Yang Doc 3 ni. Kita ada, kalau Google Doc ni dia macam Word lah. Okay. Memang bagusnya Google Doc ni kita macam boleh collaborate. Dr. Jariah buat kat rumah dia on the same file. Saya edit semua. Tapi bila kita download kepada Word pun setting dia lari juga. Okay. Itu experience lah. Lepas tu Google Sheet ni dia macam Excel. Okay. Google Slide ni macam PowerPoint. Macam Keynote. Right. Google Classroom ni LMS je. Okay. Jamboard ni macam Padlet. Pun menarik juga. Macam semua student boleh uploadkan dia punya gambar, dia punya feedback. Letak kat tu semua orang boleh tengok. Okay, dalam classroom boleh gunakan Jamboard ni. Dia macam Padlet. Right? Itu antaranya lah. So balik pada yang tadi tu. Google Form ni. Google Form ni. So kita tengok word respon ni. So quiz tadi dah boleh automatic marking lah. Berapa markah dapat boleh tengok. So kita boleh download jugalah. Kita tengok by individu ke. Contohlah. Okay. So dia ni jawab apa. Ni what is the name of you learn. I see, I study, I pulun. You pulun, you learn. Jawapan you learn lah. Jawapan yang betul. Okay. Ni true false pun boleh buat juga. Ataupun short answer, such lah. Short atau long answer pun boleh buat juga. Ha, ni lah. Ni saya dapat minta feedback sebenarnya. Okay. Kalau boleh masuk, cuba masuklah dalam saya punya apa ni yang guna account tadi tu. Tapi kalau tak boleh, sepatutnya kod tu boleh masuk. Takes time lah kena bagi account ke, saya tak apalah. At the moment dah ada 9 ni, cuba jawab soalan ni lah, quiz ni. Cuba klik yang jawab quiz lah. Alright. Ini caranya kita link from ni. Dan juga cara lain ni kita klik dia, bila kita klik ni dia automatik masukkan link ke dalam Google Classroom tu untuk akses kepada blank space ni. Right? So, saya rasa itu saja perkongsian saya lah. Kalau ada apa-apa nak tanya ke lagi boleh. Nak kata ni blank space ni just 5 minit. Jadi kalau kita dah familiar, kita just drag. Okay? Dalam masa sekejap, less than half hour boleh siap lah. Dengan syarat kita dah ada bahan-bahan kita dalam komputer kita dan juga kita ada views sekejap yang apa ni, all the activity online dan juga website online tu, kita dah boleh. Okay, saya nak tunjuk tadi tu yang kelas tadi tu sama juga. Yang kelas ni apabila kita dah siap, kita share, kita bagi kat student kita. Okay, kita boleh create kelas kat sini. Tu di dalam 2018 ni, class of pelajar saya, pelajar 2D game saya pada tahun 2018. Jadi boleh klik, boleh tick, boleh ubah kat situ. So kita boleh share hanya kepada dia sahaja.
the apa ni website apa ni the address link yang dalam blank space ni. Alright, ini cara kita nak create group lah. Kalau tak ada address lah. Okay, create group. Kata ni katakan participant untuk pagi ni, saya kata group participant untuk sharing session kat is. Create. Dia akan bagi kod. Kod ni bila nak pakai? Kod ni nak pakai katakan student library sorry, kelas tadi, student kita go back to lesson. Okay, join class. Kat sini masuk kod yang kita share kat student. Okay. Saya nak cuba masuk cuba participant masuk kod bagi ni. Kod hari ni tadi. Go pula saya nak paste. Create a code. Sure. Class. Kita boleh add student juga. Code-nya kat sini. Okay. Tapi saya kena masuk tu lah. Saya kena masuk ni. Back ni. Oh, saya kena stop sharing lah. Masuk balik back. Okay, okay, saya share ni. Command V. Alright. This is a code dalam blank space lah. Kalau everyone nak masuk. G-H-D-Y-U-O-Z-A. Okay. This is a code. Cuba masuk ke dalam blank space. So, I'll share back. Saya nak cuba share balik ni. Okay. So, cuba masuk kod tu. Macam mana? Pergi pada lesson. Copy kod tu. Join class. Lepas tu, klik kod kat situ. Okay. Join class. Saya tak boleh lah sebab saya yang create tu. Klik class lah. Okay, patutnya masuk. So, saya boleh tengok berapa orang dah join kat sini. Patutnya api lah. Kalau saya refresh lah. Kosong lagi ni. Tak ada orang join lagi. Okay. Dia akan update dekat sini lah. Boleh ya? Clear tak? Itu saja saya rasa saya nak share hari ni. Macam mana? Again, saya kata PSTP cuba nak bagi kata benda ni mudah. Kata benda ni tak adalah ni apa ni burden sangat supaya lecturer ni boleh menggunakan teknologi ni untuk teaching and learning tu. Okay. Dan ialah boleh gunakan sebagai alternatif kalau-kalau lah apa ni ULearn kita tu hang. Jadi tapi macam mana pun kena juga buat link tu from inside the ULearn lah. Sebab apa-apa pun kita akan check on the ULearn tu tadi. Alright, Dr. Jariah. Saya rasa itu sahaja pengisian saya untuk hari ini. Oh, alright. Terima kasih Encik Shah. Tak sempat lagi nak masuk yang blank, blank space tadi tu kan. Okay, kita buka soalan untuk participant. Kalau ada persoalan, lagi you can directly ask by unmute your mic and ask Encik Shah for further clarification. Saya dah buka apa ni, Webex ni. Saya boleh tengok juga kalau nak type pun boleh. Ataupun nak terus tanya pun boleh lah. Apa-apa. Assalamualaikum Encik Shah. Assalamualaikum. Saya tarik FTKMP. Okay. Macam ni, soalan saya, kalau kita menggunakan landscape Google Classroom ni dan kita punya assessment dan juga aktiviti kita dalam semua dalam assessment ni, adakah yang apa the needed 30% yang kita perlukan apa nama tu blend learning tu dikira dalam ULearn tu? Itulah sebab kita buat di platform lain kan. Betul. Saya bagi tapi jap saya buka balik
Saya share balik ya. You learn. Alright. Kalau tengok you learn ni, yang doktor tanya tadi tu, kita masuk, dia dah log in ni, kita masuk balik. Okay. Status lah soalannya. Okay. Dulu, bila sebelum pada ni, untuk nak jadikan blended learning kita panggil, ialah minimum 30%. Jadi macam mana kiraan dia dulu sebelum pada ni, 1732, 1732. Apa dia? Satu teaching plan. Upload teaching plan saja dah dah fulfill yang tu. Kemudian resource-nya ialah 7. Maksudnya, uploadkan slide ke ataupun video kita sampai 7 minimum dah fulfill. Aktiviti pula yang melibatkan participant macam forum ke sebagainya, 3. Okay. Dan assessment, kita buat quiz ke apa, online 2 minimum. Baru dapat 30%. Ini dulu apa ni, blended kaedah pengiraan cara lama, which is kalau kita upload dah cukup, macam mana kata, kita letak bahan online tapi kita pergi mengajar juga 14 minggu, which is tak apa, itu ialah pelengkap kita panggil. Okay. Blended learning complement, pelengkap. Sekarang ni tak. Untuk kaedah baru untuk dapatkan apa ni, blended learning ni ialah teradun ni, pembelajaran teradun ini, kita mesti replace. Maksudnya 30% tu kita mesti kita tak pergi ke kelas. Minimum 30%. Tapi dalam ni masih lagi kita guna yang ni lah untuk for reporting lah, berapa persen dah blended tak semua pada pihak top management. Kita tak ada cara lain. Sebab apa? Benda ni kita minggu pertama pun kita dah boleh capai ni. Kita upload-upload ni tak sudah kita letak feedback, tak sudah kita jawab seorang pun dah jawab, dah fulfill dah satu feedback. How's my teaching today? Give feedback. Ada seorang-seorang jawab, okay. Dah fulfill satu dah. Letak lagi apa forum. Lepas tu kita force pula. Cuma balik pada soalan doktor tadi, memang apabila kita letak dalam link tadi, dia hanya consider as resources. Ingat tak saya, dia akan kira. Tapi resources, maksudnya bahan, salah satu bahan yang kita upload. Tapi assessment tak kira lah. It's not good. Kalau kita buat kat luar tu tadi, dia tak akan kira assessment atau activity. Resources, ya. Yeah. Okay. Resources sebab kita tadi, kita buat link ni, kita menggunakan apa tadi? Saya tambah. Label tu tadi. Label is one of the resources. Yang link. Itu jawab soalan. Betul. Jadi kalau nak selamat, yang minimum tu kena letak juga dalam ni lah. Habis tu Cik Syah, kalau kita buat assessment tadi, katakan kita buat assessment dekat Blend Space, kita tak boleh, tak, kalau kita linkkan ke ULearn, dia tak kira juga sebagai assessment? Dia kira tak kira tu, Dr. Jari, dia bergantung kat atas masa kita add ni. Kita add kan aktiviti kan? Bawah ni, resource. Yang ini hanya kira resource kalau kita buat link. Oh, kalau kita kalau kita nak add dia bawah assessment, bawah quiz. Kita bawah quiz. Tak, sebab. Oh, tak boleh eh. Tak boleh. Sebab quiz dia, dia configuration dia lain. Okay. Alright. Faham. Okay. Alright. Ni Cik Syah boleh refer check kot. Ada satu persoalan tadi. Saya kena close. Boleh? Boleh ke? Ke nak saya bacakan? Soalan daripada siapa tadi? Okay, Encik TS1 Noh Hisham Abdul Rashid. Boleh share cara untuk disable paste option dalam Google Form untuk elak student paste jawapan dalam quiz? Boleh ke Encik Syah dengar? Hello? Encik Syah? Saya pergi mute pula. Okay, sorry. Apa disable apa? Tadi cik, soalan daripada teknologis Wan Noh Hisham ni, boleh share cara untuk disable paste option dalam Google Form untuk elak student paste jawapan dalam quiz? Ada cara ke boleh disable paste?
Tak maaf, saya tak sure lah benda tu. Okay. Kalau ada sesiapa boleh ada pernah ni sebab okey kalau nak ni saya sekarang ni sedang prepare untuk final exam. Mungkin ada certain-certain apa ni? Certain-certain faculty dia must go for final exam juga. Saya sekarang ni sedang prepare yang guideline untuk final exam lah. Salah satunya saya tulis kat situ ialah memang kita kena based on trust lah kepada student. Kita memang tak bagi dia cut and paste lah. Saya sekian juga kat sini lah. Meaning that technology wise tak ada tools lah. Cut and paste tu. Untuk disable cut and paste eh? Saya tak tahu. Mungkin Dr. Nisha tak tahu. Emma pun share ni. Emma cakap, I think there is no option to disable it. Ada kan? Tak boleh. Kita macam mana? Kita kena just bagi bani, kita punya itu tak boleh buat benda ni. Dia setuju, dia tick, dia agree. And that's it lah. Kita kena trust dia tu. Percuma. Salah satu cara lagi, kalau kita meragui, ada juga dalam pledge tu, kalau bila invigilator ataupun lecturer itu meragui jawapan tu, satu kita boleh check dalam turning in, okay, dan kita boleh investigate balik pelajar tu. Ada kita buat record log eh? Logging. Bukan record log. Kita meragui yang best sangat lah English dia ni, perfect sangat waktu ni, ni ambil kat waktu ni, check dengan turning in. Satu lagi kita boleh investigate call dia balik. Macam mana boleh jawapan ni? Cuba tanya, cuba explain balik on the spot dia, dia boleh ke tidak bagi jawapan. Itulah cara. Kita ini baliklah, saya mak balik itu saja. Tapi macam mana itu PSTP sedang buat dokumen tu on the final exam punya how we can ni lah. Apa ni? Okay, dalam ULearn ada tak feature tu? Ada daripada feature apa? Feature untuk yang apa? Tak ada. Kat test tu. Tak boleh. Siap ada suggestkan kalau guna JavaScript boleh? Mungkin boleh lah. Itu ada yang programming. Kena lah. Tanya. Okay, Emma ada share ni. Kalau soalan atau pilih jawapan, saya guna image je kak. Boleh juga. Satu option lagi. Kita draw ke apa. Lukis ke apa tu. Dia ambil gambar. Lepas tu dia upload dalam ULearn. Itu ULearn. Apa ni? ULearn pun boleh buat juga quiz. Dalam quiz dalam ULearn pun boleh. Dalam apa ni. Google pun boleh. Semua platform boleh lah. Dalam Microsoft Teams pun boleh. Kita attachkan gambar. Jadi kita nak student tu jawab-jawab tu tanya. Cuma, okay. Bila kita buat quiz atau exam final ni, ada tertentu yang kita nak auto-grading. Auto-grading ni hanya tertentu je. Multiple choice boleh. True and false boleh. Matching boleh. Yang lain macam short tu tak boleh. Kita mesti go through juga. Jadi sama juga kalau image tadi tu. Kita lah kena bercengkam mata membaca tengok jawapan dekat skrin tu jawapan pelajar untuk nak grading, nak bagi markah. Macam tu lah. Alright. Ada partisipan yang lain? Ada tak? Ada tak soalan lain atau cadangan? Cut and paste tu buat masa ni tak boleh. Cuma kalau kita meragui saja kita boleh. Encik Syah? Ya, ya. Saya nak tanya tadi Encik Syah ada cakap berkenaan dengan guideline untuk open book exam tu kan? So adakah PSTP akan share masa yang 5 Jun tu nanti? Yang tu kita sebab BPA yang minta PSTP cuba buat bagi kepada BPA. Itu tengok BPA macam mana dia akan buat berkeliling ke apa. Okay, alright. Okay, ada soalan lain dengan sharing session hari ni? Ada lagi? Ataupun nak share apa-apa kan? Okay eh? Senang je guna screen ni. Alright. 5 minit je aja. Sebab dia 5 minit je. Yeah. Senang nak belajar tu memang senang. Alhamdulillah lah. Nak implement tu yang cabaran tu.
InsyaAllah ni semangat baru kan. Okey. Okey, terima kasih Encik Shah yeah. Atas perkongsian hari ini. InsyaAllah kita hari ini kita ada lebih kurang 78 participant with us yang akan insyaAllah ramai yang akan apa implement lah dan apa recorded version kita akan juga uploadkan di laman web KAIS dalam masa 2-3 hari lagi. Jadi siapa-siapa yang tidak dapat mengikuti live hari ini akan boleh sentiasa pergi ke laman web KAIS dan dapatkan resources webinar sharing session ni in terms of the slides as well as the recorded version dekat laman web tu. Okay, jadi insyaAllah kita akan berjumpa lagi Encik Shah. Dan juga kepada semua participant dan academic staff UTM dijemput juga untuk mengikuti. We have another two slot session before raya which is on 20 Dr. Nurhayati akan share post apa session yang terpostpone semalam iaitu on assessment at using ULearn. Lepas tu 21 bulan IR Dr. Zamani dengan Dr. Iliana akan kongsi on apa tu Microsoft Teams, doing assessment on Microsoft Teams and and selepas raya kita ada dedicated session on online learning in terms of open book exam preparation daripada PPA, daripada Prof. Karim USM, daripada Prof. Dr. Rosna UUM, daripada PSTP sendiri dan juga BPA dan PPPA. So diharap participant academic staff semua akan join the session in order for us to really knows on how to proceed with our new norm in delivering online teaching ni lah. Okay. InsyaAllah terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada Encik Ahmad Syarizan dan semua peserta. InsyaAllah kita jumpa lagi in the next session. Selamat buka puasa semua. Nanti ya petang karang. Okay. Terima kasih. Alright, terima kasih ya. Okay, jumpa lagi. Bye.